Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amir Imran bin Abdul Manaf. Saya merupakan pelajar SKU 3073 daripada semester 7 lah. Okay, pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Dr. Sofi kerana telah memberi peluang kepada saya untuk berkongsi ataupun memberi sedikit ulasan mengenai video yang telah dihantar oleh beliau kepada kamilah, dan kami diminta untuk memberi sedikit apa yang kami faham mengenai video tersebut. Video yang diberikan oleh Dr. Sofi berkenaan dengan topik 7 iaitu electrochemistry, iaitu chemical change and work. Okey. Dalam bab 7 ini saya telah belajar mengenai ada beberapa elemen pentinglah dalam bab 7, iaitu tindak balas redox dan tindak balas elektrokimia. Seperti mana yang kita tahu, kedua-dua tindak balas ini adalah dua konsep yang penting dalam kimia yang berkait rapat antara satu sama lain. Okey, untuk tindak balas redox, tindak balas redox ini merujuk kepada proses di mana terdapat pertukaran elektron antara dua zat kimia. Saya ambil contoh sebagai contoh, apabila logam besi dia berinteraksi ataupun bereaksi dengan oksigen lah dan membentuk karat. Di sini terdapat berlaku tindak balas redox di mana besi dalam kimianya adalah ferum, kehilangan elektron, dan oksigen pula memperolehi elektron. Okey, dalam redox ni pula saya belajar mengenai ada dua sel. Yang pertama sekali adalah sel galvanik. Tapi sebelum itu, saya ingin menceritakan tentang sel elektrokimia. Sel elektrokimia pula melibatkan penggunaan tindak balas redox untuk menghasilkan arus elektrik. Ia berlaku dalam dua jenis sel yang saya cakap tadi, iaitu yang pertama adalah sel galvanik dan yang kedua adalah sel elektrolisis. Okey, untuk dalam sel galvanik, maafkan saya kalau macam dalam slide tu belajar tentang sel voltaik dan sel elektrolit, saya tukar dalam bahasa Melayu sebab saya lebih faham dalam bahasa Melayu. Okey, untuk sel galvanik ataupun sel voltaik, seperti bateri lah. Seperti bateri, saya macam contoh seperti bateri. Tindak balas redox ini menghasilkan tenaga elektrik yang boleh digunakan untuk menggerakkan peranti. Sebagai contohnya, benda-benda yang menggunakan bateri lah dalam kehidupan seharian kita. Okey, hal ini kerana elektrod positif, iaitu anod lah. Elektrod positif, anod, dia menerima elektron daripada elektrod negatif iaitu katod melalui medium ada yang panggil electrolyte iaitu air lah. Untuk, bukan air, maksud saya bendalih yang menghasilkan arus yang boleh digunakan untuk kuasa. Okey, yang kedua adalah sel elektrolisis. Sel ini proses sebaliknya berlaku di mana arus elektrik digunakan untuk memaksa tindak balas redox untuk berlaku lah. Sebagai contohnya, saya ambil penghasilan logam seperti aluminium. Iaitu daripada logam aluminium dibuat daripada aluminium oksida. Jadi penghasilan aluminium oksida tu untuk menghasilkan aluminium melalui elektrolisis. Okey, apa yang saya dapat hari ini, maksudnya saya rangkumkan apa yang saya dapat daripada video ini. Yang pertama sekali adalah saya dapat mengenai kalau spontaneous reaction, E-cell dia lebih besar daripada kosong lah. Dan apa yang saya dapat daripada ini adalah formula untuk mendapatkan E-naught cell, iaitu E-naught cell sama dengan E-naught cathode tolak dengan E-naught anode. Itu sahaja apa yang saya dapat daripada video ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.